Sarah tengok baju nanti kotor. Ha, Didi dah cakap dah. Ayuh, tak apa buat dia. Wuih, masal. Wuih. Hai, tengok apa? Oh, boy. Tengok orang. Hai, nasi. Oh, ringa, boy. Hungry ke? Ha? Sekejap, eh. Oh, oh. Siannya. Fira, sedap ke? Makan apa tu? Oh, amboi. Itu daddy punya lah. Wow. Woo. Burger, fish. Okay, bukan? Wow. Two hand, two hand. Kenapa potong dulu? Pira nak rasa. Pira guna cheese. Aduh. Wow. Apa ni? Ini chow dah chow. Oh, chow dah. Ah, nasi kita sampai. Weh. Woi, apa tu? Itu pedas. Wow. Wow. Itu dah. Tahu rasa lah. Kenapa? Mira, sedap ke? Saya tak nak. Saya mengambil. Eh? Apa yang sedap? Apa tu? Clam. Clam. Sedap clam. Nak makan ni dulu. Mami masak lagi sedap kan? Mami masak kecil clam. Kecil clam ni besar clam. Mami tak beli yang ni. Mami masak tu yang clam sedap. Mami tak sedap. Tu. Lagi? Nafi makan roti je. Good. Sama ke tu? Nasi macam nasi goreng. Jadi artis. Ayo dagu Firas ha.